Assalamualaikum, salam sejahtera. Tutorial kali ini, coach akan tunjukkan bagaimana anda lihat produk yang ada dalam Kimon telah pun dimasukkan di dalam Kimon store anda. Jadi kita login di dalam Kimon. Caranya di kimon.my anda boleh klik button login Kimon dan anda masukkan login anda. Setelah login, anda klik pada produk di sebelah kiri, dan kalau kita lihat di sini, kalau anda klik pada satu produk dan anda ada dua store, kerana di dalam Kimon anda boleh link dengan tiga kedai Kimon, tiga sub kedai Kimon, di mana untuk situasi sekarang coach dah ada dua kedai di mana SST Network dan SST Store. Ini adalah kedai di dalam Kimon anda. Jadi dalam satu akaun Kimon, boleh ada 3 sub akaun Kimon yang boleh anda ambil semua produk di dalam Kimon, main Kimon dan masuk di dalam kedai sub Kimon anda. Sebagai contoh, kita nak tengok satu produk ni. Kalau anda klik di sini, kalau anda tengok di SST Network telah pun ada button right. Ini bermaksud produk tersebut telah pun dimasukkan di dalam kedai Kimon anda di bawah SST Network. Untuk SST Store, produk ini masih belum dimasukkan. Jadi anda boleh sync produk tersebut untuk dimasukkan di dalam SST Store. Jadi anda tidak akan keliru sama ada produk ini telah pun anda masukkan dalam anda punya store di Kimon ataupun belum, ya. Jadi kita tunjuk contoh yang lain. Sebagai contoh produk ini, kalau kita lihat di sini masih belum ada satu pun kedai yang kita sync, kita upload produk ke dalam kedai di Kimon anda. Jadi apa yang boleh anda buat, kalau anda dah lihat di sini memang produk ini produk high quality steamer 28 cm, masih belum dimasukkan di dalam mana-mana kedai Kimon anda. Kerana setelah anda masuk dalam kedai Kimon ni, barulah boleh anda sync dengan kedai Shopee anda. Jadi sekarang ni kalau anda lihat, ini tidak ada tanda right, bermaksud tidak lagi upload ke dalam kedai Kimon anda. Jadi kita select, sebagai contoh select SST Network kedai di Kimon anda, dan anda klik button edit dan add. Di sini anda boleh adjust tajuk ataupun keterangan produk. Kalau tak nak edit pun tidak mengapa, kerana di sini telah pun automatik nama kedai anda, nama kedai Kimon anda. Dan anda scroll ke bawah, anda boleh adjust selling price, di mana kita telah pun upkan harga ini yang tinggi supaya anda boleh buat discount tag. Dan anda juga boleh setting hari, berapa hari shipping yang anda mahukan untuk dibuat di dalam Shopee anda. Jadi sebagai contoh, saya biarkan sebagai 2, anda boleh masukkan 7, 2, 7 dan seterusnya sehingga maksimum 30 hari. Dia bermula dengan 2 dan untuk pre-order adalah start dengan 7. Tidak boleh nombor di bawah daripada 7. Jadi anda kena letak 7 ke atas ataupun nombor 2 sahaja di sini. Jadi apa yang boleh anda buat, anda klik button configure, anda masukkan nama produk tersebut. Ini adalah barangan home and living, dan ini kategori untuk kitchen and storage, kitchen and dining, sorry. Dan kita terus masukkan kitchen tools, select brand, no brand, dan anda klik button confirm, anda klik button next, dan anda klik pada foto yang anda mahukan, masukkan logo, klik button confirm, anda masukkan foto kedua yang mana anda berminat, klik button confirm, dan anda ambil foto yang ketiga yang mana anda berminat, dan anda klik button confirm. Sebagai contoh, kita ambil 3 foto sahaja untuk contoh kali ini. Anda boleh ambil semua foto, tidak jadi masalah. Dan anda klik button finish. Dan di sini anda lihat produk ini telah pun dimasukkan di dalam Kimon anda di bawah kedai SST Network. Dan bila berada di dalam Kimon SST Network, anda harus klik button ini untuk sync ke dalam kedai Shopee anda. Jadi kita klik button sync dan dia akan loading untuk beberapa saat bergantung pada kelajuan internet. Dan setelah siap sync, anda tidak boleh resync semula produk tersebut. Jadi kalau anda lihat di kedai Shopee anda,
klik pada My Product dan kita lihat produk tersebut telah pun dimasukkan secara automatik dan stop juga secara automatik. Jadi kalau anda lihat kembali di dalam produk di Kimon Main, untuk produk tersebut kita telah pun sync ataupun upload di dalam kedai SST Network. Jadi kita dah beritahu kita anda telah pun sync, jadi anda tidak perlu lagi sync produk ini di dalam kedai Kimon. Anda boleh sync untuk kedai SST Store sahaja kerana kedai ini sahaja yang belum ada produk ini di dalamnya. Jadi kita configure Home and Living, Kitchen and Dining, dan ini adalah Kitchen Tools, dan brand adalah No Brand. Klik button confirm, klik button next, kita pilih produk. Terlalu besar. Kita ambil produk satu sini, klik confirm, dan klik sini, dan klik confirm. Sebagai contoh kita ambil dua produk, gambar yang sama. Nanti boleh edit balik, tak jadi masalah. Dekat anda boleh edit balik di Shopee anda. Dan kita telah pun masuk produk ini di dalam SST Store Kimon ya. Kimon dalam SST Store. Jadi kalau kita lihat produk ini, kalau anda klik balik produk tersebut dan anda tengok dekat sini, kedua-duanya telah pun dimasukkan di dalam kedai Kimon yang bernama SST Store dan kedai Kimon yang bernama SST Network. Dan untuk anda sync dengan Shopee, anda harus klik button sync di sini. Jadi yang ini telah pun kita sync, jadi tidak perlu kita sync. Jadi kalau yang belum sync, anda klik button sync sahaja. Sebagai contoh, kedai yang ini masih belum sync, jadi klik button sync dan processing akan berjalan mengambil masa beberapa saat bergantung pada internet anda. Jadi itu sahaja tutorial bagaimana anda nak lihat produk tersebut telah dimasukkan di dalam kedai Kimon anda ataupun belum. Kerana daripada kedai Kimon ini barulah anda boleh tolak ataupun push syncan ke Shopee anda. Jadi setiap satu kedai Kimon anda boleh sync dengan satu kedai Shopee, dan satu kedai yang kedua ini anda boleh sync dengan kedai Shopee anda yang kedua. Jadi itulah tutorial kali ini, anda boleh kita dah tambah feature baru di mana anda boleh lihat produk tersebut telah pun dimasukkan ataupun tidak dimasukkan lagi di dalam kedai Kimon anda di sini. Jadi sekian dahulu tutorial. Assalamualaikum dan salam sejahtera.